Hasil daripada operasi pada malam ini, seramai 715 orang warga negara asing telah diperiksa, dan daripada jumlah ini mereka yang ditahan untuk siasatan lanjut ialah seramai 309 orang. Mereka terdiri daripada warga negara Bangladesh 102 orang, Indonesia 193, Myanmar 8 orang, India 2, Vietnam 4 orang, sementara 406 orang yang lain telah dibebaskan. Kebanyakan mereka ini berusia di antara 20 ke 52 tahun, dan dari segi jantina, mereka yang ditahan ialah seramai 280 lelaki dan 29 orang wanita. Wanita ini ialah warga negara Indonesia dan mereka masuk ke Malaysia setelah pasangan mereka masuk dahulu. Dan kebanyakan pasangan itu sendiri bekerja secara tidak sah setelah mereka berada di sini 7-8 bulan. Berdasarkan kepada temubual yang saya laksanakan tadi, pasangan mereka akan turut masuk dengan pas lautan sosial, bekerja dan terus tinggal melebihi masa yang ditetapkan. Jenis kesalahan yang dilakukan ialah Seksyen 6.1C, iaitu tanpa sebarang dokumen, dan kesalahan seterusnya ialah Seksyen 15.1C, tinggal lebih masa, sama ada mereka masuk dengan pas lautan sosial, iaitu masuk sebagai pelancong kemudian terus tinggal melebihi tempoh yang dibenarkan, dan mereka bekerja secara tidak sah. Dan terdapat juga mereka yang bekerja di peringkat awalnya sah dengan menggunakan PLKS yang dikeluarkan, tetapi akhirnya mereka tidak memperbaharui pas-pas kerja ini. Dan di samping itu terdapat juga kesalahan di bawah perkara 39B, peraturan-peraturan immigration, iaitu menyalahgunakan pas lawatan yang dikeluarkan. Semasa operasi berjalan, terdapat cubaan sekumpulan warga negara asing ini untuk melarikan diri dengan merempuh pagar ataupun hoarding. Walau bagaimanapun, oleh kerana kita telah mengepung kawasan ini dengan bantuan PJA dan pegawai immigration sendiri, mereka yang cuba melarikan diri ini telah berjaya ditahan, tetapi terdapat di kalangan mereka yang mengalami kecederaan.